percaya sama lu. Yang terbaik. Yang terbaik. Saya nak tanya sekali lagi, semua dah faham apa maksud kuliah subuh saya tadi? Faham Ustaz. Boleh saya dengar lagi sekali? Faham Ustaz. Saya nak tanya sekali lagi sebelum kita bersurai ni. Apa yang saya sampaikan tadi? Oh, yakinnya. Mudah-mudahan apa yang disampaikan pada kuliah subuh pada hari ini akan dapat memberi manfaat kepada semua. Semoga ia akan membantu kita kembali ke lorong yang benar. Ya. Jadi sekian saja kuliah subuh saya untuk semua. Sebelum kita bersurai, saya nak tanya sekali lagi, semua dah faham apa maksud kuliah subuh saya tadi? Faham Ustaz. Alhamdulillah. Boleh saya dengar lagi sekali? Faham Ustaz. Alhamdulillah. Jadi saya nak tanya sekali lagi sebelum kita bersurai ni. Apa yang saya sampaikan tadi? Wah, hebatlah kamu. Yakinnya kamu. Alhamdulillah. Ustaz Madi. Ustaz Madi. Ustaz Madi. Hidup Ustaz Madi.